Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه آمين. Bermula ilmu tauhid itu muka tiga nih. Berkata musannif Syekh Ahmad bin Muhammad Zain bin Mustafa bin Muhammad Al-Fatani. Syekh Ahmad kata bermula ilmu tauhid itu. Bermula ni dia terjemuh kaedah. Kerana kaedahnya bila jadi mubtadah dalam bahasa Arab, maka bermula. Bahasa ni bahasa tulis saja dalam kitab lama-lama, bukan bahasa kecek dah. Tak ada orang kecek bermula nasi itu, tak ada. Tapi bahasa tulis. Ibarat kitab orang panggil. Bermula ilmu tauhid itu ibarat mana ialah. Dan kerana jadi khabar, ialah ibarat daripada perhimpunan barang yang diiktikadkan, yang dibangsakan kepada agama, yang diambilkan daripada dalilnya yang diyakinkan. Deh. Bermula ilmu tauhid, kalau dalam bahasa Arab ni, takrif nama ilmu tauhid ni, nama dia banyak. Di antaranya orang panggil ilmu tauhid. Yang kedua orang panggil ilmu kalam. Yang ketiga orang panggil al-fiqhul akbar. Yang keempat ilmu usuluddin. Semua tu dah menunjuk di atas benda yang sama. Syekh Qudududdin Al-Iji dah sebutlah kitab dia ilmu tauhid atau ilmu kalam, ilmu yuqtadaru bihi, ilmu hak boleh dengannya atau hak dikukuhkan dengannya, hak bolehlah dengannya, ala isbatil aqaidid diniyah, di atas isbat akidah, akidah agama. Dah wadaf'i syubah, dah tolak ke samareh, bil hujaji wal barahin, dengan hujah-hujah dan dalil-dalil, bukti-buktilah. Nah, tu ilmu tauhid. Ilmu tauhid ni kita nak faham. Ilmu hak kita mengaji ilmu ni untuk kita nak isbatkan, nak wayak atau pegang kita tu betul. Nah. Kita nak membuktikan, nak ikna, nak we isbat kata barang hak kita duk pegang ni kena betul sungguh, dan nak tolak syubah, tolak segala kekeliruan. Maknanya kita ngaji ilmu tauhid ni
Benda hak bukan saat ni tu kita nak terangkan bahawa benda tu tu benda bukan. Bil hujaji, dengan hujah-hujah wal barahin, dan dengan dalil-dalil atau bukti-bukti lah. Semua ada nakliyah dalam Quran atau akliyah atau akal. Lagu mana kita nak misal mudah-mudah? Ilmu tauhid, ilmu hak kita nak isbatkan kata Tuhan ni ada. Tuhan ni namanya Allah. Tuhan ni yang menciptakan langit dan bumi. Tuhan ni bersifat dengan kuasa, ilmu. Tuhan sani bersifat dengan gagah, nah, menguasai semua, nak lukis semua. Dan semua tu orang bagi nak isbat benda tu. Nak isbat kata akidah pegangan agama hak kita dah pegang tu memang betul, hak sungguh. Kita yakin dah, tapi kena ngaji. Dan ngaji saat ni tu royak tu. Sebab apa boleh kata tu ada? Pergi dalil. Lepas tu nak tolak kesamaran. Kalau kata tu tak ada saat ni tu, boleh jadi ke tak? Pergi dalil, bukti ke apa semua. Tu ilmu tauhid. Ilmu nak isbat ke kata tu tu kuasa. Dengan dalil-dalil nakli dan dalil akli. Nak isbatkan kata Tuhan saat itu bersifat dengan sifat kamalat, sifat yang sempurna. Kalau Tuhan royak Al-Quran, kalau Tuhan kata Wallahul ladzi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yusyrikun. Tuhan tidak ada Tuhan melainkan Allah. Malik jadi kerajaan mengatas semua. Al-Quddus mulia. Assalam yang memberi, maha memberi sejahtera. Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz. Semua hal itu kita isbatkan dengan dalil-dalil itu bagi ilmu tauhid. Kecek mudah-mudahnya nak wayak kata Tuhan saat ini bersifat Tuhan ada sungguh dengan dalil bukti nakliyah, dalil akliyah. Nak isbat kata Tuhan is dia. Tuhan saat ini kekal, Tuhan menyalahi, tak serupa dengan benda baru. Tuhan qaim binafsih, berdiri dengan zatnya. Tuhan wahdaniyatuhu ta'ala, Tuhan so. Tuhan bersifat dengan qudrat, iradah, ilmu, hayat. Mana dalil bukti waribih. Siapa kita yakin kejak kukuh. Eh, itu ilmu tauhid. Dan ilmu tauhid juga sakup paut dengan wahyu. Wahyu Tuhan. Sungguh ke wahyu? Ada sungguh ke wahyu pada Allah Subhanahu wa taala? Sebab tu tapi kalulah takrif di sisi puak Wahabi ni, deh, ulama Wahabi, ilmu tauhid, ilmu bahth wa dirasati tauhid al-uluhiyah war-rububiyah wasifat wal asma. Fa'ya ilmu tauhid tu ilmu hak ngaji atau ilmu hak mengkaji, hak ngaji tentang masalah tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, tauhid sifat. Ya tengok tu lalu dah lah. Tu tarikh di sisi dia. Eh, ya gi kok tu. Tu. Sebab tu tauhid, tauhid asal mana ilmu tauhid ni, mana ilmu hak kita belajar supaya kita nak i'tiqad bahawa Tuhan tu wahid, so satu fi zat, fi sifat, wa fil af'al, so pada zat, so pada sifat, so pada af'al, dan tidak ada Tuhan melainkan Allah. Fa'lam annahu la ilaha illallah
wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Maka hendaklah kamu ketahui bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Nak di situ tauhid tu sama makna dia. Nah, tauhid ni dia guna syirik. Guna syirik. Sebab tu bila sebut ilmu sebut tauhid hunafa lillah. Tu dia sebut hunafa lillah. Fajtanibut ta. Nah. Waktu hasbu iaitu tu hasbu jauh fajtanibut iaitu al-authana wajtanibu kaulazzur. Nah, hunafa alillah, hunafa alillah ni hunafa hanif asal agama, agama tauhid, agama Nabi Ibrahim alaihissalam. Hanif, hanif ni conong gi kepada tauhid. Berat dia nung conong gila nung berat jauh daripada syirik hunafa lillah ghairu musyriki nabi. Tak ada syirik dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Tak ada syirik dengan Tuhan. Dia pergi kutu. Itu mana tauhid. Itu mana. Bermula ilmu tauhid itu ibarat mana ialah ibarat daripada perhimpunan barang yang diiktikadkan. Mana aqaid, seperti kita terjemah tadi aqaid, barang yang diiktikad mana aqaid, pegangan-pegangan ad-diniyah yang bahasa agama, pegangan dalam agama lah. Dia tak serupa dengan nah, amal hak ni pegangan hak nu amal. Kalau fiqh nu hak amal tak serupa. Tengok tu. Tu makna yang dibangsakan kepada agama ad-diniyah. Nah. Yang diambilkan daripada dalilnya, hak diambil daripada dalilnya dalil barang tadi itu. Nah, yang diyakinkan, dalil hak yakin yaitu dalil nakli dan akli, dalil pada Quran dan Sunnah. Tak ada dalil akal. Tu. Habis kata. Dan bicara ilmu ini, bicara ni orang panggil maudhu', tajuk. Ilmu ni cara apa? Kecek mudah-mudah gitu. Dan bicara mana dan mana bermula bicara ilmu ini. Tu mana dan bicara yang ataf pada ilmu tauhid. Mana bermula bicara ilmu ini ialah pada zat Allah Taala. Ilmu ini cara zat Tuhan. Dah cara zat Tuhan mana nah ha ha Tuhan. Sebab tu dia panggil ilahiyat. Ilahiyat sakut paut ha Tuhan. Sakut paut dengan soal ha Tuhan. Tak kira. Teh. Soal wujudnya. Wujud Allah. Kidam baka. Mukhalafatuhu ta'ala al-hawadis. Qiyamuhu ta'ala binafsih. Wahdaniyat. Qadrak, iradak, ilmu, hayak, samak, basar, kalam. Semua hal itu. Orang panggil percaya zat Tuhan, hazat Tuhan. Zat Tuhan saat ini itu. Nah. Supa ke tak supa, jiring ke, jiring ke tak jiring. Nah, supa dengan tak supa makhluk apa makna tak supa makhluk dan sebagainya. Sakut paham ke tu? Nah. Daripada sekira-kira barang yang wajib baginya. Nah. Mana hazat Tuhan berhubung dengan masalah perkara atau barang yang wajib baginya. Ada benda wajib bagi Tuhan. Nah, bagi wajib bagi Tuhan itu wajib ke apa? Itu sifat
qadrah iradah semua kena kuasa nak jadi Tuhan. Sebab tu hasbunallahu ala kulli syai'in qadir wallahu muhitum bil kafirin. Tuhan meliputi ilmu kena ada bagi wajib. Wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa' wasi'a kursiyyus samawati wal ard. Dah Tuhan tak lalai. Nah. Walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin. Tuhan tak ada lalai, tak leh lalai. Waktu pula Tuhan kena bersifat dengan sifat yang sempurna. Dan kena merintah, kena milik semua alam ni. Lillahi mulkus samawati wal ardi wallahu wallahu ala kulli syai'in qadir. Bagi Allah milik merentah semua langit bumi. Sifat hak wajib bagi Tuhan. Fa'alul lima yurid. Tuhan boleh buat belaka dia nak, dia nak ke apa? Nah. Walau syi'na la'atayna kulla nafsin hudanga. Kalau Tuhan nak hidayah boleh belakang Tuhan kuasa. Walau syi'na larafa'nahu biha walakinnahu akhlala akhlada ila ardi wattaba'awa. Tuhan boleh. Tuhan nak jadi ke mana kepada Tuhan kuasa. Innama amruhu idha arada syai'an an yakula lahu kun fayakun. Bila Tuhan nak buat apa, Tuhan tak kun fayakun. Kata dah lalu dah. Kuasa Tuhan. Dah Tuhan tahu semua. Innallaha alim. Innallaha alimun bidhati sudur. Tuhan tahu semua. Bagaimana? Ala hati ke bos asirru qaulakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur ala ya'lamu man khalaq wa huwa latiful khabir. Tuhan tahu belaka. Tuhan kena hidup Tuhan wajib kena hidup. Kalau mati tu ke mana? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tuhan hidup. Dan ada benda mustahil bagi Allah. Dah barai mustahil atasnya. Mustahil Tuhan tidur tak boleh ke? La ta'khudhu sinatun wala naum. La ta'khudhu sinatun wala naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa. Semua Tuhan. Tak boleh ada 2-3. Lau kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Kada Tuhan 2-3 culbu. Tak boleh mustahil ada Tuhan 2 syarikul bari. Tak boleh. Qul law kana ma hu alihatun kama yaquluna idzal labtagaw ila dhil arsy sabila. Tak boleh. Subhanahu wa ta'ala ma yaquluna 'uluwan kabira. Tuhan maha suci daripada barang hak mereka duk kata gitu gini. Tak ada. Mustahil tu. Tuhan tak boleh ada anak. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tak boleh ada anak Tuhan. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Laqad ji'tum syai'an idda takadu as-samawati wa tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru jibalu haddan da'ulur rahmani walada. Wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Dah tak patut sama sekali Tuhan nak ada anak dah kau tak boleh. Nah, mustahil. Tu panggil benda mustahil. Nah. Tu helmoh tak rok semua tu tak ada lah kau mustahil. Tak ada benda yang harus, barang yang harus baginya. Nah, boleh kalau Tuhan nak buat gitu ini tak ada apa harus nak buat alam ni tak saya buat. Ada apa? Karena itu milik Tuhan. Harus. Nah. Masyiah panggil. Tuhan nak tak se duk you Tuhan belaka. Nah. Walau nasya'u la tamasna ala ayunihim fastabaqu as-sirata fa anna yubsirun.
boleh Tuhan nak buat nak bubah tu walau nasyal masakhna ma'ala makanatihim famastata mudhiya wala yarji'un. Nah boleh Tuhan nak buat apa boleh belaka Tuhan harus deh. Ha tu maknanya dan harus baginya benar harus benar wajib mustahil harus habis kata dan pada segala rasul ni ataf pada zat Tuhan. Dan bicara ilmu ini ialah pada segala rasul. Pada segala rasul. Apa makna pada segala rasul? Makna yaitu barang yang wajib bagi rasul, bagi hak mustahil tak boleh ada pada rasul, bagi hak yang harus pada rasul, ya ada ke? Sakok bak ngan rasul ni gapo ti rasul? Nak boleh jadi rasul ni gapo atek kena ada wahyu. Kena ada wahyu. Ama kan basharin ay yukallimuhu Allah illa wahyan. Nah, au mi wara'i hijab ayursila rasula fa yuhyi bi idnihi ma yasha. Tidak boleh orang nak tutur kata kecek dengan Tuhan malaikat wahyu. Nah, atau Tuhan buka hijab dengan kalamullah al-qadim. Atau Tuhan hantar rasul malaikat mari wayak. Kena ada wahyu rasul. Fa auha ila abdihi ma auha. Nah. Wahyu kena ada. Lepas tu pula sifat nak jadi rasul ni gapo? Nah. No, sidik kena molek sungguh. Rasul kena molek sungguh. Orang benar orang molek sungguh. Oh tak molek tak boleh jadi rasul. Wajib. Pada akal orang bagi. Pada akal jadi rasul tak boleh jadi rasul. Kalau biasa buat benda-benda nanti kerana rasul ni tugas dia nya. Nah. Kita ni kena turut rasul. Ke wa ma atakumur rasul fa khudhu. Bagi rasul wa mari kena ambil wa ma at wa manahakum an fantau. Bagi rasul tak larang. Tak leh. Wa ati Allah war rasul la'allakum turhamun. Siapa taat Allah dan rasul? Nah. Nah, supaya apa ni? Hendaklah taat Allah dan Rasul supaya dirahmah Allah. Wa may yuti' Allah wa rasulahu la yalidkum min amalikum syai'a innallaha ghafurur rahim. Siapa taat Allah dan Rasul? Kena taat Rasul. Wa may yuti' Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Siapa taat Rasul, maka dia tu beruntung dengan keuntungan yang besar. Jadi Rasul ni kena tunggu, kita kena tunggu Rasul. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu fir lakum dhunubakum. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya bagi rasul pada kamu bagi rasul tu jadi contoh teladan. Kena tu kau. Pahal rasul ni buat benda tak boleh mana kata kita disuruh juga buat benda tak boleh. Sebab tu rasul mustahil. Nak ada sifat-sifat tak boleh wujud kena sidik, kena orang molek sungguh, kena orang betul sungguh benar. Amanah. Kena ada amanah. Kena puasan ini juga. Nah. Tabligh, tabligh ni rasul ke? Nah. Ah, tu. Tuhan sungguh. Tuhan sungguh menyampaikan ya ayyuhan ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaik. Wa illam taf'al fama ballaghta risalatah wallahu ya'simuka minan nas. Tuhan sebut. Wahai rasul, hendaklah balligh ma unzila ilaik, hendaklah menyampaikan nah bagi ho Tuhan sungguh. Wa illam taf'al fama ballaghta risalatah, kalau lah tak nyampai maka engkau tak buat, kalau engkau tak buat maka tak nyampai. Sebab tu wajib kena nyampai, tak leh tak nyampai. Kalau Tuhan suruh menyampai, kena menyampai. Kena pergi siapa belakang ke kita. Tak boleh Nabi. Duk tusuk tak boleh. Haa. Tu, apa panggil?
sakok pau sidi amanah tabligh fatono kena bijak Nabi deh. Dah benda mustahil atas Nabi. Sebab apa Nabi ni tak boleh berlaku di atas Nabi, misal benda tak boleh tak boleh kerana sakut bangsa saat ni, kerana Tuhan suruh kita turut ya. Kalau dia buat benda tak boleh, mana tak nah, Tuhan suruh tak boleh juga, maka mustahil lah. Benda harus ni Nabi boleh buat, boleh nikah, boleh ada anak, ada apa, supang manusia biasa lah, supang ni. Nah, bagai-bagai yang harus atas Nabi saat ni. Demikian jiwa, ia kata, dan pada segala barang yang datang, didatangkan dia oleh Rasul. Seperti hari kiamat dan lain-lainnya. Jadi, hak ilmu tauhid ni, kalau kita tengok, banyak. Ya ada pertama hak ilahiyat. Ilahiyat ni, sakut paut dengan ketuhan ni, hak Tuhan. Sifat Tuhan, katulani, sifat dalil, kata ada Tuhan apa semua. Oh, panggil ilahiyat. Dan dia ada an-nubuwat. Nah, an-nubuwat saat itu iaitu hak nabi-nabi. Gapo nabi, gapo rasul, hak wahyu, sifat-sifat nabi-nabi boleh dok reptino jadi nabi. Nah, gitu. Nubuwat. Dan ada al-ghaibiyat. Sakup apa benda gaib, hajing, hasyatam, benda tak apa tengok ni. Dan azab kubur bakik daripada kubur pada mahsyar. Lepas tu pula kitab semua sirat, semua sakut bau hatu tu, syurga neraka ghaibiyat. Ya ada soal lagi al-kauniyat. Al-kauniyat ni hak alam ni, usul asal manusia, insan mari mana usul asal. Kena kita tahu juga, nak mudah pergi kata dah asak geruh-geruh. Ya kena ngaji juga. Tauhid masuk banyak juga. Habis itu kita kena ngaji luah. Dah ha tauhid masuk bish. Ngaji belaka ha tu. Tu. Tu abang sakup pauk ngah hari kiamat, alamat kiamat. Dah alamat kiamat, alamat kecil, alamat besar. Supaya ngah alamat ni supaya ngah berlaku di Maroko. Pak lapar eh. Gepo bombing. Utuh be rumah-rumah mati beribu lah. Libya ubah. Ada kan Nabi sebut. Nah. Asyratus sa'al kubra. Alamat kemah hapsa. Di antaranya. Mula-mula sekalinya iaitu. Khuruj ad-dajjal. Ada sebut ubik dajjal. Dan ada setengah sebutnya ada salah tu khusuf, ada tiga kali gempa bumi. Khusfun bil maghrib, gempa di Marok di maghrib sebelum balik jatuh. Wa khusfun bil masyrik, berlaku gempa di late night. Wa khusfun bil jaziratil Arab, patu berlaku di kawasan Arab, negeri Arab. Deh, jaziratil Arab itu Saudi belah ini lah. Berlaku tiga tu. Dan ada sebuah pulaknya iaitu tiga kata tadi. Yang keempat, dajjal. Khurujud dajjal. Tubik dajjal. Lepas itu yang kelima, nuzul. Isa alaihissalam. Nabi Isa tu kan. Tunggu bunuh dajjal. Lepas tu, khuruj ya'juj wa ma'juj. Ya'juj ma'juj ni hidup oleh tanah. Dia hidup oleh tanah yang berapa. Taulah, nanti tengok. Tubik mari. Ha. Ya ada tempat luar ya tu dalam. Ya ada tu. Ha tu. Lepas Ya'juj Ma'juj. Tubik pula tulu' syams minal maghrib. Tubik matahari daripada sebelah lek jatuh. Kata setengahnya tubik khuruj dabbatil ardh. Tubik nate bombing. Nah, lepas ada tu tubik pula dukhan asap batu nar, tubik pada api bet Yaman. Nah, tu alamat kemak.
Semua tu ayat laka dalam kitab tauhid. Kalau kita nak ngaji ni banyak kena ngaji tauhid ni. Dia tak ngaji tak apa. Duk saja rumah tak ada kena tahu apa. Nanti mati so. Dah. Waktu mati dia mau pergi kubur apa cerita. Ada kena duk cara banyak. Dan lain-lainnya, itu semua hak tauhid laka tu. Habis kata. Dan faedah ilmu ini, faedah apa ngaji ilmu ni, dapat kemenangan dan beruntung oleh yang mengetahuinya selama-lama. Faedah ilmu ni orang yang tahu tauhid ni nah berjaya di dunia di akhirat kerana iman dia sah. Bila iman sah maka ibadat dia sah. Sebab ibadat ni terhenti di atas iman yang sah. Kalau iman tak sah, ibadat tak sah. Nah, bila iman dia sah, maka ibadat dia pun sah. Aku tu, faedah dia hanya butung dunia dan akhirat. Sebab tu hasbuk eh. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan 'ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Itu hasbuk. Orang beriman tu orang apabila dibaca Quran, apabila disebut tu berasa di hati takut, dah berasa agak takut Tuhan. Apabila dibaca hukum-hukum Tuhan, dia berasa dah dia mendirikan solat, dia berikan zakat semua. Dan mereka tu orang beriman sungguh. Orang tu hak jaya tu. Orang beriman ni siapa tu sebut? Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Sebelum ada ayat tu ha. Qalatil a'rabu amanna. Kau masa Nabi dulu ada orang Arab. Orang Arab ni orang darat. Mari jumpa dengan Nabi kata kami beriman. Nah, qalatil a'rabu amanna walakin kullam tu'minu. Katakanlah mereka kamu tak beriman. Walakin kulu aslamna, tetapi katakah kamu baru Islam lah. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Iman tak ada masuk ke hati. Tapi iman masuk ke hati. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum wa man yuti'illaha wa rasulahu. Nah. Dan siapa? Nah. Waktu hasbuk iaitu nah. Qalatil Arabu amanna kullam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalidkum min amalikum syai'a. Kalau mu taat Allah dan rasul maka Tuhan tak ada sia-siakan amal kamu. Nah. Jadi iman tu waktu hasbuk innallahu ghafurur rahim innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Orang beriman, orang beriman kepada Allah rasul thumma lam yartabu. Kama dia tak ada rasa syak. Tak ada rasa syak. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Lepas tu pula dia buat gerbang dengan harta dia, tubuh dia di jalan Allah Subhanahu taala ulaikum sadiqun. Mereka itu orang molek sungguh, orang sadiqun. Sebab tu butung orang beriman kepada Allah bila iman dia sah. Dan wajib kena ngaji tauhid. Tu hasbuk fa'lam ketahuilah annahu la ilaha illallah, bahawa tidak ada tuhan melainkan Allah. Wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Tu hasbuk tidak ada tuhan melainkan Allah. Syahidallahu annahu la ilaha illahu. Allah taala telah saksi bahawa tidak ada tuhan melainkan Allah. Wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Malaikat saksi tidak ada tuhan melainkan Allah dan orang-orang ngaji semua. Sebab tu butuh ngaji ilmu tauhid. Kena ngaji boleh pahala banyak sekali dah. Tak ada dah ilmu. Kalau lebih besar dari ilmu tauhid kena bersangkut paut dengan Tuhan.
Bila Tuhan mulia ke ilmu sanggup bahawa Tuhan pun mulia. Dan agama itu atas pada ilmu tauhid lagi. Bermula agama itu ibarat daripada perhimpunan segala hukum. Yang kita nak ayat tergapa agama. Agama ni kalau ta'rif dalam kitab Arab dia panggil wad'un ilahiyun. Wad'un ilahiyun mana hukum-hukum, unai-unai, cara-cara hak Tuhan. Itu mana wad'un ilahiyun. Cara-cara hak Tuhan sa'ikun. Hak nak pimpin, hak nak bawa kita lidhawil uqulis salimati. Nak bawa kita, nak pimpin kita. Nak pimpin orang-orang mempunyai akal yang sejahtera. Mana bukan orang gila lah. Orang gila tak ada wajib, tak ada taklif. Dan orang gila tak ada taklif. Tak ada tutup gapo orang gila. Orang yang sejahtera akal fikiran. Maka orang tu. Nah. Hukum unai-unai Tuhan ni, cara-cara hak Tuhan ni. Nak pipai nak bawa bikhtiarihim al-mahmud, dengan pilihan mereka. Tak ada bangkap apa. La ikraha fid din. Tak ada pasal agama qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Telah nyata benda hak molek pada tak molek. Wa may yakfur bit tagut. Siapa hak kufur dengan berhala, dengan tokong berhala, wa yu'min billah, dan beriman pada Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha. Okay, beriman Tuhan seolah tu ia pegang dengan sebab yang kukuh kuat. Hidup mana pun tak ubah dah. Duk mulai tu. Okay, beriman Tuhan. Nah, urwatil wuthqa lam fi samalah, tak butuh. Wallahu samiun alim. Tuhan Maha mendengar, Maha mengetahui. Sebab tu nah. Cara sana nak bawa kita ila ma fi, kepada barang yang ada padanya salahuhum. Kebaikan mereka itu fi dunia wal akhirah, di dunia akhirat. Dua-dua agama ni, iaitu gapo agama? Nah, agama ni gapo? Cara-cara witikan. Nah. Bahasa Inggeris dia mau sebut cacat panggil Inggeris dan fok-fok pandang kacat Inggeris, the way of life. The way of life maknanya cara hidup. Witikan cai ciwit. Teh cara nak hidup, nak guna hidup kita ni, kita nak guna tangan kita, mata kita, tubuh kita, masa kita, nak guna baik mana cara dia, nak hidup aku mana hidup mai agama mai guna dalam hidup kita untuk nak berjaya di dunia dan di akhirat. Kalau hidup di dunia saja dah ada bukan agama. Nah, agama ni bukan tukus. Tidak tukus. Bukan piti. Orang lain kata agama tu piti. Piti ni, tukus ni, supaya bila mati, bila nikah, ada piti tu agama, piti tang sasana. Saya panggil piti tang sasana. No. Dan kita kena mengerti beza di antara ada sebuah fok-fok. Tak orang-orang bukan Islam ni, ya keliru eh, ya tak cerak. Supaya kita ni tu sebut watanatam Islam, tak ada. Sebab Islam ni iaitu manhajul hayat, cara hidup. Bukan watanatam. Watanatam ni budaya. Budaya ni dah. Cara waktu hewat turun, so kita hidup baik ni. Munak dok ngau retina tak leh mun kena nikah. Wa ankihul ayama minkum musalihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yunhumullah min fadli wallahu wasi'un alim. Kena nikah, kena nikah. Tak leh. Kena turun agama. Nah, munak dok retina tak leh. Zina tak leh. Wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Budaya kata gitu. Mokpokmu kena buat baik. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Kena buat baik dengan bapa. Nah, agama tu. Agama. Buat baik dengan bapa. Kena semayeh
wa aqimus salah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in. Kena semaya, cara mung hidup mung kena semaya. Lepas tu pula mung kena puasa. Agama, ya ayyuhallazina amanu kutiba 'alaikumus shiyam. Jangan bunuh orang. Wa la taqtulun nafsa allati harramallahu illa bil haqq. Tak boleh bunuh orang. Teh, pak kena baik dengan orang. Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a bil walidaini ihsana wa bidzil qurba. Wa baik dengan jiran. Tak. Wal yatama al masakin wal jari dzil qurba jiran dekat. Wal jari dzil junub jiran hajah sahibi bil jami min as-sabit. Okey, ada sekali kita semua orang di situ sini kena ingat dia. Cara hidup, cara witikan, cai ciwit ruamkan. Dara nak hidup sekali dengan orang, nak duduk dengan orang tina, nak duduk dengan anak, nak duduk dengan apa. Lepas tu mati, hidup, semua ni tu kulit nak solati. Semayaku, wa nusuki, ibadaku, wa mahyaya hidupku, wa mamati. Siapa mati? Lillahi rabbil alamin. Hidup kerana Allah, mati kerana Allah, makan kerana Allah. Semua saat itu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia mereka semua untuk semua aku. Tunduk kepada aku. Tuhan nak tunduk kita semua oleh hidup kita. Nak makan, nak minum, nak jalan, nak apa. Nak tunggu, oh Tuhan belakang. Dalam istilah bahasa Melayu, orang panggil mengabdikan diri kepada Allah. Kita mengabdikan diri. Teh, kita kata kita jadi hamba Tuhan sungguh. Hatu agama. Bukan agama maya saja. Orang farang-farang itu, tunggu agama fokya, agama ya kiahak. Riak masuk gereja, pihak mati, bakal buat piti. Lepas tu, galah mana, tahu mana. Lepas dia ada kaca dengan kita tu. Ada tubek supaya kita panggil sekular. Sekular, sekularisme. Atau sekularism. Nak becek di antara agama dengan hidup. Dah, tak apa yang kata mu nak maya-maya. Naik maya Allah Akbar, bakal skirt, bakal kak perung sikat. Gari luar dalai, masuk le sejik, maya-maya. Bakal cuk hai maya boleh. Lepas tu tubek akan sikat pula, ongek-ongek gi. Lepas benda tu duduk juga asal tu bukan agama. Kerana agama ni hidup sehari semalai tu kerana Allah. Kita kena faham makna agama yang sebenar. Bukan kata agama pihak maya aja. Pihak maya bakal molek tubek akan disikat. Ketak, baru ubih tubuh sepuluh murid akor. Ada aku tu. Lepas bukan kata orang jatuh apa tu juga. Oh, tak apa dia maya semua tu dia tu. Tapi ya, pihak dia tu makan dengan syia gimana siapa maya. Tak pakat tu maya pun tak ada. Kerana apa? Agama ni bukan kau dah maya. Hidup demo sehari semalam tu duduk dalam turut perintah Allah Subhanahu wa taala. Tu agama kita nak bayar agama. Ah tu. Sesana. Sudah. Deh, itulah. Dan agama itu ibarat daripada perhimpunan segala hukum. Jadi hatakan dia oleh Allah bagi segala hambanya. Ya wallahu alam. Sudah syarah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin ajma'in. Allahumma nas'aluka an tarzuqana 'uluman nafi'an. Arzakum wasi'a a'malan salihatan maqbulatan wa sa'adatan daran muslim khatiman rizqin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Alhamdulillah.